What's up, Cikgu Lisha kat sini. So hari ni cikgu nak ajar awak pasal differentiate tapi kat sini kepada product rule. Okay, siapa yang tak pernah tahu product rule tu apa, macam mana nak tahu? Senang je, jom kita tengok. Awak ada dua benda kena tentukan. Senang je. Okay, yang pertama kat sini, kalau nak tahu dia product rule ke tak, kat sini ada X, kat sini pun ada. Lepas tu dia ada kuasa, dia ada kuasa. Ini confirm kena guna product rule. Dia tak boleh differentiate biasa. Right? So contoh lagi macam ni, sama juga. Ha, ni ada kuasa, ni ada kuasa. So ini mesti kena guna product rule. Dia tak boleh differentiate biasa. Boleh nak differentiate biasa, tapi nak kena buka kurungan 2 kali, kena kembangkan. Yang ni kena buka kurungan 3 kali, lepas tu kena kembangkan lagi. Ha, pisang. So kat sini perkara pertama, okay, mula-mula bila awak jumpa dalam hal ni, ini ke depan ni confirm U, belakang ni mesti V. Ni mesti U dulu baru V. Pun sama juga sini U, sini V. Okay. So first, we got U sama dengan X square. Okay. So U ni kena differentiate. Dia jadilah DU over DX. So dekat sini jadi 2X. Settle. Ini U. Okay. V pula. Ini V. V sama dengan X tambah 2 kuasa 3. So DV over DX, 3 bawa depan. Ni differentiate macam biasa. Macam tadi, kuasa bawa depan tolak 1, kuasa bawa depan tolak 1. Okay, X tambah 2 kuasa 2, differentiate dalam jadi 1. Dah settle. Bawa masuk formula. Apa formula dia? DY over DX. Cikgu, formula perlu hafal ke? Kalau boleh hafal, hafal je lah. Ini ada kat depan. Okay, U DV over DX tambah V DU over DX. Masukkan saja. So U awak ni X square, DV over DX yang ini ada 3, X tambah 2 square. Ha, tambah V, ini V, X tambah 2 kuasa 3, DU over DX ni 2X. Ha, so nanti awak expand. Ni boleh expand. Ini dengan ini tidak boleh, sebab ini ada kuasa 2. Ni dengan ni boleh. Ha, so 3x square, x tambah 2 kuasa 2, tambah 2x, x tambah 2 kuasa 3. Okay, buat masa sekarang. Habiskan sampai sini dulu pun tak apa, sebab ini sebenarnya boleh factorize lagi. Okay, boleh factorize lagi. Ha, boleh, tak apa. Okay, cuba awak buat yang ni pun sama. So U kita dapat ni x tambah 2 kuasa 2. So DU over DX, awak akan dapat 2, X tambah 2. So V, X tambah 3 kuasa 3, DV over DX, 3, X tambah 3 kuasa 2. Differentiate dalam 1, sama je. So masukkan secara sama macam ni, InsyaAllah awak akan dapat jawapan. Okay, product rule ni simple je. Dia darab. Darab je lah macam biasa. Nak tengok macam mana? Tengok ada dua ni. Okay, hopefully dapat tolong awak. Sekiranya ada soalan dan ada apa-apa nak tanya, boleh DM saya dekat TikTok dan juga Telegram Syahrin Zikri Official. Okay, see you guys.